Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu para pencinta al-quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita pada allah azza wa jalla pada hari ini 13 Rabiul Akhir 1446 bersama dengan 16 hari bulan 10 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kitab nama dia Simarul Jannah. Kitab kita ni nama dia Simarul Jannah buah-buahan syurga. Mudah-mudahan orang yang belajar orang yang taat kepada Allah Azza wa Jalla orang yang betul-betul ikhlaskan ibadat tidak apa ni mengikut hawa nafsu tidak mengikut benda-benda yang tidak baik ikut Quran dengan sunnah insya-Allah kita akan sampai ke mana ke syurga biiznillah azza wajalla dengan izin Allah azza wajalla Sambungnya kita muka surat 122 boleh muka surat 122 atas sekali baris di atas قال المصنف رحمه الله وعليك بالرضا بقضاء الله تعالى فإن الرضا بالقضاء من اشرف ثمرات المحبه والمعرفه هذا آية آية dan engkau, maknanya, mesti engkau رضى dengan قضاء الله تعالى apa makna رضا رضا মানে kita terima Apa yang Allah takdirkan itu kita terimalah dengan hati yang tenang dengan dada yang lapang itu kita panggil redha. Apa makna qada? Ah tulis belajar. Qada makna ketentuan Allah Azza wa Jalla. Ketetapan Allah Taala. Sebab itu dalam dalam rukun iman kita kata beriman dengan qada dan qadar. Qada ni takdir yang Allah Taala tulis untuk orang ni. Umur dia, rezeki dia, apa yang dia dapat sepanjang hidup ni semua telah ditakdirkan oleh Allah Azza wajalla. Qada mana telah diputuskan. perkara yang diputuskan oleh benda itu berlaku. Lebih dia dekat dekat dia ya. tu takdir dengan qada, qada dan qadar. Maka kita kena redha. Maka bermula redha dengan qada ketentuan Allah itu daripada semulia-mulia faedah bagi mahabbah dan ma'rifah. Ha, tutup letak full stop situ. Barulah kita tahu. Maknanya bila kita redha bermakna kita kenal, kita sayang kepada Allah. Bila kita redha bermakna kita cinta dan kenal Allah Azza wa Jalla sebab kita tahu semua perkara yang berlaku dalam dunia ni semuanya dengan takdir Allah. Biqada'in wa qadar. Tak ada nak lari dah. Ha. Ya. Cuma sedih Pilu sayu Itu naluri manusia ha, Tengok pula tengok orang ni ayuh dia mati kita Dia menangis kita pakak kecelek mata Tak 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 terima tak Terima tak Tapi naluri manusia ni sayang Berpisah dengan orang yang disayangi Nangis ke tidak? Nangis Oh kalau orang mati oh, dia sengih suka tu Sama ada dia tak kenal orang tu Ataupun musuh dia Kawan-kawan ha, kita pun kita sayang Jiran tetangga kita pun kita sedih ha, Takkanlah keluarga kita tak sedih Wa ha, min sya'nil muhib Tengok ni Dan setengah daripada kelakuan Keadaan muhib Tak bagi anak-anak Muhibbun Muhib makna orang yang cinta kepada sesuatu bahawa redha ia dengan perbuatan mahbubnya mahbubnya yang dicintainya yang manis ada ia atau pahit hak oh, manis pun kita kita senyum hak oh, pahit pun kita telan kata apa artinya artinya kalau laki orang ni sayang kepada seorang maka dia kena terimalah apa yang dibuat oleh orang yang disayanginya itu sama ada manis ataupun pahit Mani bila kita sayang kepada Allah, kita terima ketetapan Allah Azza wa Jalla sama ada ketetapan tu suka ataupun tak suka. Apa dia ketetapan Allah Taala yang suka? Pelajar-pelajar dapat kecemerlangan. Nah, oh, wana ni. Cemerlang dalam belajar. Wah, ha, hebat. Pelajar yang apa yang suka, kita dapat hadiah anugerah itu ini. Ah, ha, suka. Warna napuk lembek tu. Hei, boleh si tolak makbul jidan Nah, ada juga makbul jidan Ha, <laughs> nah, jadi lembek dia tahu awak nak bermaya, cakap dengan orang apa tak mahu Ayah tanya, "Mana pun saya periksa?" Ada ada aja. Tertinggal entah di mana. Tak saya tunjuk orang. Okay? Nah, ha, tapi itu dia panggil takdir Allah Taala. Kita kena terima lah pahit ataupun manis. Takdir Allah. Ha, nah, tapi boleh bolehkah kita menyalahkan takdir? Lah. Tak. Di akhir nanti kita akan bincang tentang orang yang salah guna takdir. Nah, itu tidak boleh. Tidak boleh menyalahkan takdir. Kita kena salah kita. Kenapa awak tak cemerlang periksa? Saya malas. Saya tak baca. Sesapa ni baca dah malam tu. Silap jadual, tak teliti. Jangan mahu, kau, mahu kita. Kalau kata takdir Allah Taala. Ha. Kalau jenis budak malas gini, ha. Bila dia boleh boleh cemer tak cemerlang. Gagal dalam apa-apa dia dia pun jawab. Kenapa kamu gagal? Takdir Allah. Duk di mutumbuk, dia dia mu tumbuk dia tem. Kenapa tumbuk? Takdir Allah. Ha. Boleh boleh guna gitu boleh. Tak boleh. Takdir Allah takdir Allah mu tumbuk apa mu kau gay? Ha, itu salah. Bang salah guna takdir jangan salah. Jangan menyalahkan takdir kata orang. Ah, ha. jumpa dah tulis. Dan diriwayatkan tulis dan diriwayatkan dia tulis hadis tu letak di bawah kata-kata hadis tu nabi tu sallallahu alaihi wasallam memboleh letak garisan di bawah sebab hadis ni terlalu lemah mengikut ramai buhakit dia kata daifun jiddan la yu'awalu alaih ini daripada kata-kata para ulama makna dia betul tapi nak nisbahkan nabi tak boleh nak nisbahkan dan diriwayatkan kata-kata Man lam yarda man yang tidak berpuasa dengan kehendak Allah, man yang tidak berpuasa rabban siwaya Allah, man yang tidak berpuasa man lam yarda berpuasa dengan kehendak Allah, man yang tidak rabban siwaya Artinya Sesiapa yang tidak berpuasa dengan kehendak aku man nah, dia tidak berpuasa Allah, dipanggil yang tidak berpuasa Siapa tak redha dengan takdir Allah dengan ketentuan Allah dan tiada sabar dia di atas bala yang Allah Taala beri maka hendaklah dia menuntut ia akan tuhan lain daripada-ku tutup kurungan tutup kurungan tulis sini hadis hadis ini daif bahkan sebagian ulama mengatakan daifun jiddan terlalu lemah dia punya sanad akal darajat da'if ha, tapi ramai yang mengatakan da'ifun jiddan Mana da'ifun jiddan ni hadis ni terlalu lemah untuk kita nak, nak katakan daripada Nabi SAW tulis itu da'ifun jiddan tapi betul lah dari sudut makna dia betul sebab oh, kalau tak tak reda dengan ketentuan Allah Ta'ala lagi cari Tuhan lain lah mana ada Tuhan lain Allah Ta'ala yang esa, yang tunggal yang maha berkuasa Ha, hak ni sahih. Alhamdulillah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha tu lihat ni, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna 'izamal bala inna 'izamal jazaa' ma'a 'izamil bala. Inna 'izamil jazaa' ma'a 'izamil bala. Sesungguhnya besarnya balasan pahala apabila besarnya bala kalau bala tu besar kita sabar besarlah dia punya pahala wa inna allaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu suk artinya bahawasanya Allah Ta'ala apabila kasih ia akan satu kaum nasyaya membalai ia akan mereka itu bila Allah Ta'ala sayang kepada mana-mana kaum, bila Tuhan sayang kepada mana-mana hamba dia, maka diuji. Diuji. Ini dia panggil min hikmatillahi ta'ala. Hikmat Allah Ta'ala dia nak kenal, nak suruh nampak beza di antara kita sama kita, Allah Ta'ala uji. Bila diuji, ada orang sabar, ada orang tak sabar. Ada orang sabar sikit, ada orang sabar banyak. Faman radiya falahur ridha maka sesiapanya redha dengan ketentuan Allah Taala maka baginya mendapat keredaan Allah Azza wajalla. Wa man saqita falahus saqht. Ha. Wa man saqita falahus saqht. Sesiapa dia magah, mengamuk, mengamuk. Oh, ha tengok ni. Murka kepada takdir Allah. Apa tu hawa aku gini? Ha, oh, dia marah kepada takdir Allah Taala. Maka baginya kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Ha, ah ingatlah hadis ni rawahu Tirmizi. Tulis rawahu Tirmizi dengan sanad yang hasan. Mana sanad hasan tu sanad yang baik yang boleh kita terima, kita belajar, kita terima dengan apa ni? Dengan apa yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Baiklah para jemaah sekalian, itu hadis yang kita baca. Allahu Akbar Fal wajibu alaika ayyuhal mu'min Maka bermula yang wajib ke atas engkau sekalian orang mukmin Kita semua orang lah mu'min An ta'lam wa ta'taqid Bahawa engkau ketahui dan engkau i'tiqad i'tiqad tu percaya tu dia itu. i'tiqad makna kita percaya annallaha ta'ala huwal ladhi yahdi wa Yudil, bahawa Allah Taala yang memberi hidayah yang menunjukki mana yang beri hidayah dan Allah Taala juga yang menyesatkan mana-mana hamba yang dia kedaki jadi ada orang sesat ada orang dapat hidayah alhamdulillah orang sesat nauzubillah dan Allah menjadikan seorang tu dalam keadaan celaka tak baik dan juga bertuah orang ni bertuah orang ni tak bertuah ha wa dan ia yang menghampir dan menjauhkan orang ini dekat dengan Allah orang ni jauh dan yang memberi dan yang menegah Allah Taala beri pada orang ni banyak kelebihan banyak dia punya apa ni uh, apa panggil harta orang ni pula tak sempit nak kata apa dan yang menghina dan yang menghina yang menghina dan berapa tu? yang mengatakan yang mengangkatkan ah menghina dan mengangkatkan mengangkatkan kalau kita Malaysia ngoh dua kali kan ataupun Mempandang ada baca, baca ada, seni dia tu. Menghina dan mengangkatkan. Maknanya i, apa ni? I menjatuhkan dan mengangkat. Allahu akbar. Dan memberi mudarat dan memberi manfaat. Nah, ini dia panggil akidah kita Kesimpulan daripada perkataan ini para jemaah sekalian, kita kena yakin dan percaya i'tiqad bahawa apa dia bahawa? Uh, bahawa apa ni, kita, ni, apa ni semua tu di bawah kuasa Allah Taala. Allah Taala nak angkat orang ni wa yu'izzu man wa yuzillu man yasha. Apa ni biadikal khair semua tu di bawah kuasa Allah Taala. Orang ni tinggi darjat, orang ni jatuh, orang ni mulia, orang ni hina di bawah kuasa apa? Di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Itu kena kita kena belajar, dia panggil ilmu, akidah, keyakinan dan kepercayaan bahawa semua itu di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Jadi kita-kita kita ni kita kena akidah kita kita kena tahu siapa memberi Allah Taala akan naik darjat, turun, kaya, miskin semua di bawah kuasa kuasa Allah. Maka apabila tengok kita. Fa iza amta zalika wa amanta bihi Maka apabila engkau ketahui akademikian itu dan beriman engkau dengan dia bila kita tahu bahawa ini adalah ketentuan Allah Taala kita pun beriman dengan ketentuan Allah Taala dengan qada dengan qadar maka ketika itulah bau kita jadi jadi tenang tenang tak tenang tenanglah kita <tuh> Allahu akbar Maka bermula yang wajib atas engkau bahawa tiada iktirad. Hai. Banyak arak kita ni. Iktirad apa dia mana iktirad menentang. Memberontak. Membantah. Betul itu. Iktirad makna membantah. Menentang. Ah ha, itu dia mana iktirad. Maknanya yang wajib antah kau biawa tiada engkau iktirad, tiada engkau menentang ataupun membantah Atas Allah Ta'ala pada sesuatu daripada perbuatannya Tiada pada zahid dan tiada pada batin Jangan bantah Tuhan buat Jangan dibantah apa yang dibuat oleh Allah Azza wa Jalla Dan bermula lisanul i'tirad Apa dia maksud lisanul i'tirad Tulis itu Lidah i'tirad Maknanya kata-kata yang menunjukkan orang ini tidak setuju dengan takdir Allah Ta'ala membantah takdir ha, ni contoh ni ini berlaku bahawa tulis contoh dia nombor satu bahawa engkau berkata kerana apa ada ini oh dan kerana yang mana suatu ada ini oh duduk kuat nanya tu dan kerana apa ada begian dan yang mana dosa mustahak si akan barang yang berlaku atasnya jadi ini semua contoh-contoh yang kita senang gini lah dia kata Bila orang ni sakit contohnya Dia marah Kenapa tu hari aku sakit Kenapa kenapa tu Dia panggil iktirat ala Allah Menentang membantah Ketetapan Allah Azza wa Jalla Benda ni berlaku tak berlaku dalam masyarakat Nah, eh? Ana sekali ada seorang telefon pukul 12 malam. Kebetulan kita tak tidur lagi tengok telefon ni. Biasa kalau sekali kita tak angkat. Tapi kalau banyak kali tu takut ada emergency. Keluarga sakit ke keluarga pelajar ke ada masalah kematian. Kita pun angkat. Bila angkat rupanya seorang budak perempuan. Dia marah. Ustaz saya mau tanya. Kata tanya apa? Kenapa tu bagi saya sakit? Hai, mana tanya aku pula. Adik-adik dia, Adik dia tok-tok aurat, ada yang tak solat, semuanya sihat wala afiat. Dia tutup aurat, dia solat, dia sakit. Kenapa? Iktiraf tak iktiraf? Nah, itu dia panggil contoh iktiraf ala Allah. Maknanya kita tak setuju dengan Tuhan bagi. Sebab kita dia kalau tak kalau dia mengaku tu, dia kata dia solat, dia kata dia tutup aurat, dia jaga apa ni, jaga pergaulan tapi dia sakit. Maknanya kalau nak tengok dia tu sudah orang yang baik tapi Allah uji dia tak lepas ujian. Lepas tu hak tak tu aurat tak tu hak tak uji, itu uji yang paling besar lagi. Ini uji yang kecil. Ha, ingat baik-baik. Itu i'tiraf kepada Allah. Jadi ada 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 satu lagi talib pun berat lagi. Dia kata dia kecewa di hidup ni sebab Allah Taala tak beri pada hak dia nak, dia nak bunuh diri. Hai kata penak main lagu ni. Kita pun naik gerai juga kalau kata nak bunuh diri bunuh kan. Cuma aku bimbang takut nyerakai masa tu nah, Polis mari tengok ada pun oh, Ustaz ni suka berdiri Haji <laughs> gitu ha, Jadi jangan uh, Orang tengah frah gitu Kita jangan Jangan mengapi-apikan Kita lembutkan bahasa Kenapa nak bunuh diri Nyawa kita ada satu je nah, Kalau bunuh ni mati je kita Nasib dari kubur Tak tahu lagi apa jadi Melekat sambut ke melekat pukul Jadi kena bagi Orang panggil tenangkan hati Jangan duduk layar Orang, orang tengah sekabut gitu eh? nah, Ini yang baik-baik itu contoh dia panggil iktiraf eh, Allah. Kenapa kenapa? Kenapa Tuhan buat aku begini? Kenapa begini? Kenapa? Jadi banyak kenapa sangat. Kalau tanya tak ada masalah. Contohnya orang sakit, kita tanya dia, kenapa sakit? Eh? Tanya aku, tanya Tuhan. Ah, ni orang betul ke tak betul? Eh? Pok ke tak pok? Tak pok. Orang tanya mu sakit berapa? Aku tahu dah Tuhan yang yang bagi penyakit. Dah. Nama dia pergi di, di hospital doktor tanya dia. Awak sakit apa? Eh tanya Tuhan lah. <laughs> doktor kata dah dia tadi pun boleh wow, hospital jiwa dia ni tak ada masalah apa dah. Masuk masuk air tiga botol balik ah. Nah, dia panggil. Nah, jadi kita kita dengan takdir Allah Taala kita perlu menangani secara baik sebab dia bersetes apa ni berkait dengan al-imanu bil qada'i wal qadar. Baiklah, contoh ni. Jadi semua soalan dia tu kenapa begitu, kenapa gini tak boleh. Ha, kata tuan Syekh ni dia kata apa? Faman ajhalu mimman ya'taridu Allah, maka siapakah orang yang lebih jahil daripada mereka yang membantah di atas ketentuan Allah Azza wa Jalla. Siapa lebih jahil daripada orang ni? Hmm. Pada miliknya. Dunia ni milik Allah. Kenapa kita nak bantah? dan membantahi akan dia pada pekerjaannya pada af'al Allah padahal ia serta demikian itu mengetahui ia bahawasanya Allah Taala itu esa ialah yang ketunggalan keesaan yang menjadi seluruh alam ini dan suruh dan hukum dan tadbir yaf'alu ma yasha tulis itu tulis terjemahan Allah Taala buat apa yang dia nak wa yahkumu ma yurid dan Allah Taala hukum mengikutkan dia. Sebenarnya anak pun tak faham tuan syekh ni kenapa diletak baris. Kalau nak kata ayat Quran ayat Quran tu ayat Quran tapi ayat yang lain-lain tu. Yaf'alu ma tu ada dalam Quran surah lain. Wa yahkumu ada dalam Quran. Yahkumu yuri. Ha. Jadi kita ambil satulah kita anggap ini satu kata-kata kata-kata akidah kita kena yakin dan percaya Allah Taala buat apa yang dia nak. Allah Taala hukum ikut kehendak dia. Yang ni tak kurungan. La yusalu letak dalam kurungan itu ayat Quran. La yusalu amma yafalu wahum yus'alun La yusalu amma yafal wahum yus'alun Ini surah Al-Anbiya Tulis Surah Al-Anbiya ayat 23. Suratul Anbiya ayat 23. Kalau nak, nak kalau kalau rajinlah pelajar-pelajar kita rajin iafalu ma ada dalam ayat Quran. Yahqu mayuri pun ada ayat tapi ayat panjang, ayat dulu tengah-tengah ha, Sebab itulah dalam kita Arab dia tak dia tak, tak kurungan iafalu ma yasafu yahqu mayuri tu. Dia, dia ada kurungan dia la yusalu amma yaful wahum yusalun. Ah ha, situ yang dia nak dipanggil ikhtibas, kita nak petik ayat Quran. Tulis terjemahan. Tak ada terjemahan ni la yus'alu amma yaf'al tidak dipersoalkan tentang apa yang Allah lakukan wahum yus'alun dan mereka semua akan dipersoalkan dengan apa yang kamu lakukan ha sempat tulis dia tulis tak ada la yus'alu amma yaf'alu Allah Taala tidak dipersoalkan tentang apa yang Allah lakukan Allah buat wahum yus'alun dan mereka hamba-hamba itu dipersoalkan semua hak kita buat. Hak kita buat baik atas dunia dipersoalkan, hak buat tak baik dipersoalkan, dua-dua tu ada pembalasan. Tulis surah Al-Anbiya ayat 23. Ah jadi ringkas itu. Bahkan setengah daripada yang wajib atas engkau di antara kewajipan kita sebagai seorang hamba bahawa engkau i'tiqad i'tiqad tu engkau percaya bahawa semua perbuatan af'alullah ta'ala jatuh ia mana terjadi ia jatuh ia tu tulis terjadi ia atas wajah atas cara tiada yang lebih teguh daripadanya mana semua Allah Ta'ala buat terjadi mengikut kanda Allah Ta'ala yang elok yang comel belakang yang buruk ke yang mungkin comel di sisi Allah Ta'ala buruk bagi kita ada benda kita rasa buruk Tapi dia ada sebab hikmat Tak tahu Dan tiada yang lebih adil Lebih baik Dan tiada yang lebih afdal Dan tiada yang lebih sempurna Daripada apa yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla Sebab itu dalam siri yang lepas Kita dah bincang dengan tajuk Al-Khairu Tak ingat Al-Khairu Makhtarahullah yang terbaik itu apa yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla. Yang terbaik itu apa yang dipilih oleh Allah. Kita mungkin nak lagu ni, nak macam ni, tapi Allah bagi yang ni. Kita kata al khairu maktarullah, yang terbaik itu yang Allah Taala pilih untuk kita setelah kita berusaha. Buat perancangan, buat strategi. Memang kita nak sungguh, ha, barulah kita betul. Ini strategi pun tak ada. Orang yang panggil perancangan pun tidak ada. Tiba-tiba duk garu kepala al khairu makhtarullah yang terbaik yang Tuhan pilih. Baca dak. Patu boleh periksa kosong per 100. Oh dia kata ini yang terbaik Allah Taala pilih. Agak-agak budak ni kena gi mana dia? Eh, spita. Tanjung rambutan. Ke mana? Kita kereta tu atas bukit tu. Jadi spita jiwa lah ni. Mula-mula ha, hospital oh, kalau Perai ni atas bukit ni Nampak? Pernah pergi? Lalu ya, dah Lepas tu zaman Covid jadi hospital Covid Lepas ni jadi hospital orang-orang yang sakit jiwa mental Sebab dia atas bukit tu comel Dia nampak semua sekeliling ha, ya, Boleh mudah-mudahan kita doakan semoga Allah Ta'ala beri sembuh Kepada mereka insya Allah. Baiklah dan inilah hukum reda dengan segala perbuatan Allah Azza wa Jalla di atas wajah ijmal Hamzah tak bawah Tarik Hamzah turun ke bawah Ijmal secara umum Secara umum Mana secara umumnya kita kena reda Dengan semua yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla Seperti yang inilah Dan ada pun secara tafsil Tafsil mana secara lebih terperinci Lebih detail kata orang sekarang Tafsil mana terperinci dan detail Maka sekalian perkara yang tiada ketentuan akan dikau atas dua bahagi. Ah ha, dia kata apa? Fa innal umur llatī takhusuka Maknanya perkara yang Allah Taala beri pada kita ketentuan atasmu tu dua dua bahagi, dua jenis. Kenapa dia kata perkara yang tiada ketentuan akan dikau? Perkara yang ditentukan sebab al-umur lati tahusuka dalam bahasa Arab kata. Buat tiada tu. Maka sekalian perkara yang Allah Ta'ala tentukan akan dikau. Buat tiada. Yang Allah Ta'ala tentukan akan dikau itu dua jenis, dua kategori, dua bahagi. Minha. Yang pertama letak nombor. Yang pertama mayulaimuka barang yang sesuai denganmu yula imukat sesuai denganmu sentiasa bersama dengan kita seperti sehat dan kaya oh suka kita eh kita ni kalau sehat patu kaya suka tak oh tak ada orang tak nak tak ada orang temenung tangga masjid kenapa pak cik temenung ish kenapa lah tu happy dia aku jadi kaya ada tak lagi Ha, itu dia panggil orang ni suka uh, suka dengan nikmat yang diberi. Nah, tengok ni. Dan bahagian ini tiada tasawur, tiada tergambar padanya murka. Mana tak ada tergambar orang nak marah kepada Allah sebab Tuhan bagi dia sihat dengan Tuhan bagi dia kaya. Ada ke orang marah? Tak marahlah. Melainkan daripada pihak menilik engkau kepada mereka yang lebih atas engkau pada demikian itu. Ah. Oh, kecuali kita tengok orang kaya lagi. Ah oh, tu tomok nama dia. Dia kaya dah, dia ada berapa juta? Berapa juta dia punya aset. Mu kata ya, nak, nak kaya. 10 juta. 10 juta. Tiba-tiba mari orang lain dia. Sengih suka, aku ada 100 juta. Oh, dia pun pada pada asahnya dia tak marah dia Tuhan sebab dia memang kaya dia pun tapi dengan sifat tamak dia marah juga kepada Allah Taala sebab orang lain lebih kaya daripada dia nah, ini sifat tamak nama dia tapi asahnya begitulah keadaan baik maka wajib atas engkau maka bermula yang wajib atas engkau pada ketika itu ketika mana ketika kita sehat ketika kita kaya kita senang bahawa engkau redha dengan barang yang membahagi Allah Taala bagi engkau daripada pihak bahawa sebaginya subhanahu wa taala bahawa memperbuat pada miliknya akan barang yang mengendaki ia mana kita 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 redha kita suka dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah azza wajalla redha dengan ketentuan Allah azza wajalla atau daripada pihak bahawa Allah Taala sungguhnya telah memilih ia bagi engkau Barang yang ia lebih baik bagi engkau Dan lebih munasabah bagi kelakuan engkau Dan inilah yang lebih sempurna Jadi kita nak kata apa lagi? Kita syukurlah dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla nah, Kita duk mikir nak 10 ribu Itu habis 20 Suka tak? Suka. Syukur. Syukur pada Allah SWT nah, Itulah Yang kedua nombor Kalau tidak mencari tak jumpa pula Yang kedua dan setengah daripadanya tulis nombor dua. Kan kita kata tadi uh, ketetapan Allah Taala ke atas ke atas manusia ni terbagi pada dua. Satu yang kita happy suka minha mimma la yulaimuka. Ha. Dan setengah uh, daripadanya barang yang tiada menggembirakan awak. Tulis itu. <tuh> tiada menyenangkan tiadanya menggembirakan awak, tak menghappykan awak kalma musaib seperti bala bala bencana bala pustaka dan sakit Allah afanallahu yakum Allah taala selamatkan kita semua dan kepapaan miskin Allah taala Allah taala tetapkan orang ni papa kena bala sakit semua tu ujian ha apa kita nak buat? Apa nak buat? Hmm. Fal wajib alayka. Hmm. Fa haramun alayka an tatabarrama bi syai' min zalik. <mukh> Maka haram kata engkau bahawa engkau jemu. Jemu itu maknanya mengeluh, meratap, merepek dengan sesuatu daripada demikian itu atau engkau keluh kesah pada ketikanya. Bila kena bala kita duk ngepek, hmm, Tuhan tak saya dak aku. Tuhan saya kau orang lain. Tuhan tak bagi pada aku, Tuhan bagi kau orang lain. Itu dia panggil ketentuan Allah Azza wa Jalla yang orang ni tak boleh terima. Dia marah pada Tuhan. Maka itu tidak betul. Dari sudut perjalanannya tidak betul. Allahu Akbar. Balil akmal. Ha, tengok ni. B bermula yang lebih sempurna keimanan seorang itu bagi engkau bawa engkau redha dan serah akur kepada ketetapan Allah azza wa jalla kita kena redha taslim bima qada bi qada illahi wa qadarih Maka jika engkau tiada kuasa Tak kuasa dah kita nak redha Nak, nak akur Makanlah engkau bersabar Fal tasbir wal tahtasib tulis itu fal tasbir wal tahtasib hendaklah engkau sabar dan engkau menuntut pahala dari Allah azza wajalla nak buat apa dah kita nak lari tak boleh nak lari tak boleh nak keluar daripada sakit tak keluar eh sakit ni kadang-kadang dia mari cepat pergi lambat betul tak sakit datang awal pergi balik balik lambat ha. Betul ke tidak? Sakit datang awal balik. Balik lambat. Mari masjid. Mari lambat balik. Balik cepat. Ah ha, tu saja terbalik tu, tu, tu. Ha, jadi sakit ni mari. Kita pun dah tak tahan dah apa. Sabarlah mengharapkan pahala daripada Allah Taala setelah kita usaha dengan doktornya dengan macam-macam usaha kita kena kena buat. Nah, itu dia pelajaran. Allahu Akbar. Dan diriwayatkan tulis itu. Dan diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam U'budillaha birridha fa illam tastati' fa fis sabri ala ma takrahu khairun katsir Allahu akbar Artinya beribadahlah oleh kamu dengan redha. Mana redha dengan ketetapan Allah Taala itu satu ibadat. Ibadat. Dengan redha, maka jika engkau tiada kuasa, maknanya kita redha tapi tak boleh nak terima takdir Allah Taala ni. Maknanya dahsyat sangatlah. Allahu akbar. Kita tengok ni. Sahabat-sahabat yang kena banjir sekarang. Kita doalah Allah Taala hentikan banjir cepat mereka boleh balik ke rumah Allah gantilah yang lebih baik sabar dengan keadaan sebab berat banjir ni Allahu kita kena banjir 24 hari bulan 12 22 2024 baru sampai hari ni lagi masih ada lagi kesan selut di kaki-kaki meja kaki kerusi kita ada ke tak ada memang nak ada lagi budak ni tak ada pelajar-pelajar hok kena banjir tak ada dah rasa balik habis dah tak tak ada lah. 10 tahun yang lalu. Kita doa kepada Allah SWT. Dengan nama yang, yang maha indah dengan sifat maha tinggi. Supaya tidak berulang lagi banjir di tempat kita ni. Amin ya Rabbal Alamin. Perik apa ya? Berasa. Berasa sedih. 10 tahun lepas tu. Nampak lagi. Kita kita hanyu. Nah, Allah Akbar. Rumah kita tenggelam dengan atak. Rumah kita tu. Nampak atak. Ya? Haa. Masjid kita ni seli kapur rutuh. Ha, tu air, air, banyak tak banyak. Seli kapur tu utuh ha, boleh ukur banyak mana air. Hmm, Masya Allah. Tabarakallah. Boleh ada cerita lama ni buat sedih. Ha, itu kita al-taslim. Kita terima dengan takdir Allah SWT. Ya, jadi kalau tak boleh terima juga. Lelah dia sabar. Kalau tak sabar pun. Hai marida. Kenapa tak sabar. Ha. Then, sabar. Dan sabar barang yang engkau barang apa ni sabar atas barang yang engkau benci itu kebajikan yang banyak tulis hadis ini uh, rawahu at-tabarani kata di muhaqqiq sanad dia daif sanad dia lemah kalau lemah tu boleh lah kalau kita tak tahap tahannya sanad dia yang yang uh, maudhu' atau la'sahu ataupun disebut apa tadi terlalu lemah itu, tu daifun jiddan itu terlalu lemah Allahumma musta'in baik kita pergi kepada kitab kita ni wa laysa min ar-ridha ah dengar ni dan tiada daripada sifat orang yang reda dengan sesuatu itu barang yang akan dia oleh setengah daripada orang yang bodoh-bodoh. Eh, -bodoh. hey, bikin tu <-tuh> Dia kata, Laisa minar radha fi ma yajuhu <-tuh> ni, sebahagian daripada orang yang bodoh, orang yang tak cerdik, orang yang dungu. Tahu orang dungu ke apa? Ha? Apa dungu? Bodoh. Bodoh <tuh -tuh> lah dungu tu. Dia perkataan seerti. mana budak mengaji bahasa Malaysia ni. Perkata searti jahe, bodoh, dungu lagi. apa lagi? Tolu. Tolu lagi ni. Kalau orang kata tok pok, ha tu dia. Nauzubillah jangan jadi orang bodoh. Setengah daripada orang yang bodoh-bodoh daripada tetap pada ketika meninggalkan akan yang disuruh atau mengerjakan akan yang ditegah kerana bahawasanya mengerjakan maksiat dan meninggalkan akan taat daripada barang yang dimurkai oleh Allah Taala maka betapa redha dia dengan sesuatu yang tiada redha Allah Taala dengan dia ha, tak boleh tulis itu tulis tepi kita itu tajuk dia redha orang bodoh apa dia redha orang bodoh ni macam mana hai kenapa mu tak solat eh takdir Allah Taala ah ha, sudah jumpa orang perempuan tak tutup aurat kenapa kak tahu tak aurat takdir Allah jumpa orang yang curi polis tangkap dia kenapa awak mencuri tak kena Allah ha, suksan. macam mana nak jawab orang yang bodoh lagi ni ha? macam mana dia boleh reda dengan sesuatu yang dimurkai oleh Allah tidak boleh ha, orang ni jawapan kepada jawapan kepada kekarutan dia tu macam mana kita nak buat buat mana tadi ajar dah tumbuk pelapong wis eh tumbuk saya sorry bang tak kedi Allah ha -ha. boleh tak boleh tak boleh lah lagi tu lamanya kita tumbuk okay, tak ada pasal Malam ni tak balik tumbuk bawa bawa patu patu dia kata itu tak kedi Allah kita kata no salah itu benda yang maksiat orang okay, ni contoh dia giwak maksiat dia gi mencuri ke dia buat perbuatan mungkar tiba-tiba dia kata ini takdir Allah kita kata la tidak boleh berhujah dengan takdir Dalam perkara melakukan maksiat Tidak boleh Polis tetap kena, kena potong tangan dia Sebab dia mencuri Kalau dia minum arak kena sebat Kalau dia berina kena rejam Sebab apa? Sebab dia buat benda mungkar Dia sandar kepada takdir Allah Kita kata hazah khatak Ini perbuatan yang sangat salah Takdir Allah Takdir Allah Betul lah semua benda dengan takdir Allah Tapi nak, menyan, nak, nak menyalahkan takdir atau menyandarkan kepada takdir dalam perkara maksiat kita kata tidak tidak boleh ha, nah, itu salah syekh kata ni min ba'dil aghbiya sebahagian daripada orang yang bodoh menggunakan hujah yang bodoh firman Allah taala in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wa la yardha li ibadihi al kuf. وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ Artinya jika kamu kufur kamu Kalau kamu kafir Maka bahawasnya Allah Ta'ala terkaya dia. Tak perlu Tulis pelajar Terkaya tu Tuhan tak perlu pada kamu hmm, Tak ada pun tak ada Mu ada pun tak ada masalah bagi Tuhan Tapi kalau mu Jawapnya neraka Dan tiada reda Allah Ta'ala bagi hambanya Akan kufur Tuhan tak nak suruh kita kufur Dan jika syukur kamu Nasaya reda ia akan dia bagi kamu Tutup kurungan Tutup kurungan itu tamak terjemahan ayat Tulis Surah Az-Zumar Surah Az-Zumar Ayat 7 Itu Surah Az-Zumar Ayat Ayat berapa ya Ayat 7 Dan sesungguhnya Wa in nama radhiyah hadal miskin an nafsihi dan sesungguhnya redha oleh seorang yang miskin. Gapo dia dia tulis? Kalau boleh baca bijak. Yang eh Dixing Gapo Dixing Miskin tulis itu. Orang miskin ni maknanya orang yang hak hak tak ada jiwalah dipanggil ni. Wa inna ma radhiya hadzal miskin an nafsihi maknanya reda oleh seorang yang miskin ini ke atas dirinya maknanya reda dengan maksiat kita tak boleh reda dengan maksiat kalau buat terbuat pun kita tetap kena menyesal apa dia panggil muatabah mencela diri kita kenapa aku buat maksiat kenapa jadi kena marah itu dia panggil muatabah dalam bahasa tasawuf muatabah dia panggil dan menyangka ia bahawasanya redha ia daripada Tuhan ia. dia kata dia redha dah salah itu. padahal redha daripada Allah Taala dan daripada dirinya jauh oleh bahawa berhimpun keduanya pada tempat yang satu maknanya tidak akan berhimpun redha Allah Taala dengan maksiat yang kamu buat betul itu maknanya tidak akan berhimpun redha Allah Taala dengan maksiat yang membuat sebab itulah dia kata dalam dunia ni tulis pelajar iradah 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 ni makna kehendak Allah Taala ada dua ini penting ni sebab bila kita masuk dalam bab redha ni kita kena belajar ni. iradah ada dua satu dia panggil iradah kauniyah iradah kauniyah mana kehendak Allah Taala menciptakan alam ini semua tu dah tulis ya. ribu tahun sebelum Tuhan cipta dunia ni sudah ada blueprint, sudah ada uh, apa ni maklumat ditin. Abu Jah Kaf, Abu Lahaf Kaf, Firaun Kaf, siapa lagi nama-nama KAPI yang yang Kaflah. Ya? Itu tapi wala macam mana pun Allah Taala tidak redha dengan kekufuran Tuhan nak Ida, satu lagi dia panggil iradah syariah. Iradah syariah Allah Taala nak orang yang beriman kepada Allah Taala. Tapi iradah kauniyah tu hal tulis dah. Orang ni kafir, orang ni maksiat, orang ni zalim, orang ni jahat, orang ni celaka sudah tulis. Tapi dari sudut iradah syariah Allah Taala nak semua hamba dia beriman. Tapi yang beriman dengan kafir mana ramai? Hah? ramah hak kafe pada orang yang beriman kita belajar dekat dalam tafsir pagi-pagi ha. yang beriman sedikit yang kafir ramai sama nabi dulu pun sama sama kita hari ni pun naam sama ha. maka pelajar boleh faham ke Ber iradah ada apa jenis iradah iradah kauniyah maknanya Allah Taala kehendak mencipta dunia ni semua dia buat belakang satu lagi dia panggil iradah syariah Allah Ta'ala nak hamba dia beriman Tapi dalam iradah kauniah sudah tetap Orang ni tak beriman, orang ni tak beriman, orang ni kapi ha, Itu kita kena jelah Kalau pelajar tak faham kena ulang balik InsyaAllah Eh hey, jangan main payah ni ha. Wa ma ahsan ma qalahul imamul ghazali Ha, tengok tengok terjemahan dia menarik dalam tulis ko Arab wa ma ahsan ma qala al imam ghazali dan amboi ah ya, kalau boleh baca ni bijak Sila kita pergi baca dah ni patut suruh budak baca dah agak-agak boleh baca ke oh pandarlah amboi boleh baca kalau aku tak baca ni boleh baca agak hmm ni bahasa seni dia ni nah kita tengok ke Ma Arab Ma'asan Amboi dikata Eloknya Barang yang berkata akan dia oleh Imam Al-Ghazali Dalam dalam risalahnya tulis, Dalam risalahnya Suratnya Kepada Abil Fath Ad-Dimashqi Rahmatullahi ala jami'i ulama inan Dia kata apa? Ghazali kata apa? Ar-ridha wa antarda bima yaf'alullah bermula redha itu iaitu bahawa engkau redha dengan barang yang diperbuat oleh Allah Taala pada batin dan engkau perbuat akan barang yang redha akan dia pada zahir kita tak dengar Allah Taala buat wa taf'alu ma zahiran jadi Allah Taala buat dalam hak kita tak nampak tapi kita kena zahirkan kita tu redha kepada Allah Taala dalam perkara yang boleh kita nampakkan Fa in aradal hmm. maka menghendaki amba bahawa mengetahui ia akan barang yang di sisinya daripada redha eh tulis itu kayu ukur tulis kayu ukur parameter uh, redha tak redha kita dengan ketentuan Allah Taala ni kayu ukur apa dia kayu ukur dia maka hendaklah menuntut ya ukuran itu pada ketika turun bala mari bala kita tengok sabar ke tak sabar kita sekarang ni kita baru baru tahu oh, mari bala mari bala tak sabar tak ada ke apa maknanya darjat darjat redha down rendah mari, mari bala sabar eh ada orang ni masya Allah tabarakallah Rame kita hari ni, rame kita hari ni. Dia sakit. Kanser tahap berapa orang paling tinggi tahap? Pak. Tahap pak dah real. Abi hospital lagi okay. dia. Tapi orang tak tahu dia sakit. Dia boleh mari masjid. Tiba-tiba last minute orang kata mana Pak Haji tak ada dah. eh, hey, masuk hospital ICU dah. Ada yang orang yang boleh tahu. Tinggi tak tinggi darjat reda dia? Tinggi. Sabar. Reda. Ada orang ini Masya Allah Sakit gigi Seluruh dunia orang tahu Dia ngadu dengan siapa Pakcik Fis nama dia nah, Pakcik Fis ni celaka juga Kalau tak kena buat Habis orang tahu Dia balas dengan bini orang tahu nah, Dia balas dengan mak dia orang tahu Habis orang tahu Dia sakit gigi orang tahu juga Jangan banyak duduk mengadu ke Ke Benda-benda yang tak ada beda kita mengadu kepada orang yang boleh beri faedah pada kita mengadu rakyat ke doktor tak apa doktor saya sakit gigi doktor kata mari bagi sejarah tak pada jarum kerak buat tepik tak cabut gigi tak masalah dia. itu dia panggil Allah Taala nak uji kita kayu ukur kita reda tak reda kita tengok waktu mana waktu mana waktu diuji kena balik dan pada ketika kedatangan kepapaan oh, bila mari miskin kita tengah kayu molek-molek tiba-tiba muflis kita tengah jadi orang besar pegawai atau pegawai ini menteri tiba-tiba gong -tiba, tukar kerajaan bengok tak bengok Allahu akbar ada seorang sahabat kita ni orang biasa-biasa orang kampung tiba-tiba boleh pangkat besar besarlah pangkatnya Happy juga dia tu lah tahunya. Allah kita pun suka sambutlah sahabat-sahabat kita berpangkat besar. Tak lama pada tu tengah duk happy molek, pun kajian tu ka. Dia, dia hilang pakak. Dia gi marah ke sahabat-sahabat ni, tak ada kena, tak ada pasal-pasal. Ha oh, kita kata jangan napok. Napok par kayu ko duk mana? Bila mari ujian, kepapaan, hilang jawatan, baru kita napok orang tu waras ke tak waras dan bersangat tersakit oh, ketika sakit kuat nampaklah orang ni sabar tak sabar Allahul musta'an dan lagi mendapat ia akan dia di sana atau ketiadaan ia akan dia banyaklah jadi Di situlah kita boleh tengok orang dia sabar ke tidak dia redha ke tidak tengok gaya percakapan dan gaya dia melaporkan kesakitan nah, kalau kita kita ini sakit kita bagi tahu kita ni sakit minta sahabat-sahabat doakan tak, tak salah tidak jadi kata satu kesalahan ha, tapi kan apa mengeluh lah oh lapor aku ni Allah Ta'ala lah buat gini, gini. Ha, gitu dia panggil nampak dia tu hilang sabar nampak dia hilang hilang sabar kita kata ini antara perbuatan yang cukup uh, menakutkan kita para jemaah sekalian apabila hilang sabar. Ah. Ha. Itu kata siapa? Kata Ghazali. Tutup kurungan sekat tu. Hah. Dan wa kasiram matasma min safalati abna'i zaman. oh, ni. Dan banyak sangat didengari daripada orang-orang yang rendah. Safalah ni mana orang rendah moral. Tulis itu rendah dia punya moral, rendah dia punya tahap kesabaran dan hina. Hina ni makna orang yang tak baiklah. Pada setiap masa pada ketika dikatakan bagi mereka itu, apa sebab kamu tinggal akan taat? Eh. Kenapa kamu tak solat? Kenapa kamu minum arak? Kenapa mencuri? Ha dengar ni. Maka dia berkata, berkata mereka itu, ini suatu yang sungguhnya telah takdir oleh Allah Ta'ala Akan kami yang digagahi sekaliannya oh. Tadi Kenapa tak salat? Dia kata tu hal takdir Kenapa jawab dia? Kenapa awak mencuri? Polis tanya dia Maaf cik Jangan marah dengan saya Takdir Tuhan Hei Kalau kita polis lah rasa Bui dah sebut tiru orang Takdir tu hal Polis lah hmm. Ini ini kata di Syekh ini kata-kata safala tu Safalah ni mana orang bodoh Orang yang rendah moral Orang yang tak kerti Dia boleh menyalahkan takdir Allah SWT Jangan Maka inilah dia panggil mazhab Jabariyah Secara ainnya Jabariyah ni bagi dia ni, Kita ni manusia ni seperti robot Tak ada pilihan Seperti robot tak ada pilihan Akar kita tak berfungsi Robot ni dia ada akar tak? Dia ikut kita pejik, kita pejik Robot, bot, naik, dia naik Bawa jalan, jalan. Ini tak ada pilihan. Tulis, Jabariyah ni kumpulan yang mengatakan manusia ni tidak ada pilihan. Tulis itu. Jabariyah mengatakan bahawa manusia ni seperti robot, tidak ada pilihan. Itu dia panggil Jabariyah. Jabariyah ni. Dan bermula orang yang menghalal akan dia berkata ia dengan lisan halnya jika tiada berkata dengan perkataannya Tiada faedah pada bangkit akan Rasul Dan merur akan kitab Wahai yang ajib Betapa keluar daripada mereka yang mendakwa ia akan beriman Berhujah atas Tuhannya Padahal bagi Allah Ta'ala hujah yang menang atas segala makhluknya Betapa reda orang mukmin bagi dirinya Bahawa menyerupai dia dengan orang musyrikin Kita kata jangan buat itu jadi, orang yang jabariyah ni dia kata dia buat maksiat sebab tu ada takdir dah. Kita hari dia. Kita kata kita orang mukmin kata tidak. Kita mazhab Ahlus Sunnah ni kita kata manusia tu ada ada akal. Bila kita ada akal, ha, jadi kita kena buat apa? Kita ada akal, kita kena mikir ni baik ke buruk? Baik. Buat. Buruk jangan buat. Ini lepas kena tangkap ke wadan dulu, ah silap tak Allah Taala. Hmm. Nah, dah. Tak ayo ni, tahu nelo tak Allah <laughs> Taala dah. Jangan buat gitu. Jangan tahu apa. Oh, eh. ayat dia panggil ayat. Ayat nak lawan daripada kebodohan jawapan tadi. Hmm. Jadi orang kafir kata apa? Dengar ni. Puak kafir bila kita pergi dakwah dia ajak tauhid dia kata apa? Lau syaa <taka> Allahu asyrakna wala abauna wala haramna min syai dan jika menghendaki Allah Taala nasihat tiada menyengutu kami kalau Tuhan tak Tuhan kehendaki ada Tuhan kita tak jadi siri ha <tid> ndak dia dan tiada bapak kami tok nenek kami juga sekutu Allah Taala dan tiada mengharap oleh kami daripada sesuatu tutup kurungan sesuatu tamak dia punya terjemahan tulis suratul an'am ayat 148 suratul an'am ayat 48. Allahu Akbar Han. Dan ketahui olehmu Bahawasanya tiada luas akan musyrikin Apabila kembali mereka itu kepada Allah Bahawa tiada lu uh, tiada luas pula Allah hmm. La yasmak Awala yasmak hmm. Maknanya tidak bolehlah kepada orang, -orang musyrik itu Apabila kembali mereka kepada Allah Ta'ala Berhujah mereka itu dengan ini hujah yang batil nak kata apa? Benda salah hidup berubah apa Kalau Tuhan nak kita tak jadi kafir. Tak leh nak kita dakwah di supaya Islam. Ha. Bahkan berkata mereka itu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin artinya wahai tuhan kami mengerasi atas kami oleh kecelakaan kami dan Allah kami kaum yang sesat surah al mukminun ayat 106 jadi dia kata kita ni Allah Taala tak kedai dah gini sesat kenapa nak masuk neraka ya? ni apa ya. dan lagi permohonan Allah menghikayat akan perkataan mereka itu Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun Bila orang kapir ini kita tengok neraka Dia kata Rabbana Wahai Tuhan kami kami tengok dah azab Kami dengar dah farji'na Hantar balik semula kami ke dunia Untuk apa? Kami nak buat amal yang soleh Dan kami sekarang sudah yakin Awal Ayat berapa ni? Surah berapa? Eh? Mana apa, -apa kera? Surah? Ha, kalau tak ingat ayat ni jenis lah dah Surah, surah jadah ayat berapa? ayat 12 kena ingat sudah jadi kena apa belaka jadi itu maknanya orang-orang yang bodoh berhujah dengan takdir menyalahkan takdir sebagaimana puak kafir di akhirat esok menyalahkan takdir wallahu alam dan ketahui olehmu ha tulis itu ini dalam masalah berdoa ada ke doa itu boleh menolak takdir ataupun doa itu sendiri menafikan takdir, menafikan redha. Insya-Allah kita kesambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته